Lepas tu nak rumah, jalan kasih. Qala, qala, qalu. Sampai ke bawah. Okey, fi'il mudhari' yaqulu macam mana? Dia sedar. Dia sedar dia apa yang berkata. Kata terbitan, masdar, qaulun. Apa maknanya? Perkataan. Salamun qaulan min rabbir rahim. Dia berkata qaulan. Ada sebabnya. Dia qaulin, qaulan. Okey. Qaulun. Apa maknanya? Yang berkata. Orang yang berkata. Kadang-kadang Allah, kadang-kadang malaikat. Tengok satu, ya. Okay. Jadi bermakna bila sampai kepada isim, misal qailun, apa makna qailun? Orang yang berkata. Jangan terus apa je. Tak boleh tak boleh pecah dah. Sebab ni isim. Bila kita nak pecah isim, guna dari jenama warna apa? Hijau. Guna hijau. Cuba hijau sekejap. Bila dah dapat kuning tu, kena ada kemahiran menggerak-gerakkan sikit diagram lain. Isim gerakkan dengan diagram warna hijau. Seorang lelaki yang berkata akan bunyi qailan. Dua orang. Qailan ni atau? Kalau jamak dia? Qailuna atau? Macam tu memecahkannya. Kalau seorang perempuan yang berkata? Qailatun. Qailah. Dua orang. Ataupun? Jamak dia qailatun ataupun qailati. Apa makna qailat? Orang perempuan yang berkata. Okey, seterusnya terjemahkan maqulun. Orang yang di biasa bukan orang biasa dalam ni, iaitu benda yang diperkatakan. Biasanya selepas perkataan qala kan, yang dikata cakap ajuk tu ialah maqul. Dia kata wa qala. Empat warna. Empat warna ambil kat sini. Dah tak ada warna dah. Ambil sini. Sini. Ni. Okey. Terima kasih. Bagi kakak. Kakak baju warna putih. Sorry kakak ya. Terlambat. Okey, biasanya cakap ajuk tu adalah dia panggil maqul. Misal kata tadi waqalu apa tadi? Waqalu a idza kunna. Okey. Lepas perkataan qal. Qalu a idza kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'utsun kan? Ni cakap apa? Cakap ajuk bahasa Melayu kan? Maka yang ini jumlah ni dipanggil maqul, iaitu benda yang diperkatakan. Mereka telah berkata. Apa yang diperkatakan? Iaitu ungkapan ni. Awa abaunal awalun. Ya? Yeah? Macam tu. Jadi kita kena buat sendiri. Noktah bertindih tak ada, semua tak ada. Jadi lagi kalau kita faham Quran, maknanya kita mahir tanda tanya, koma, titik. Okey tuan-tuan dan puan-puan, maqul makna benda yang diperkatakan. Mungkin kalau orang yang diperkatakan mungkin boleh juga. Wallahu a'lam. Cuba terjemahkan fi'il amar qul. Oleh engkau. Kenapa engkau? Sebab saya bukan marah ni. Nanti marah pula. Kenapa kau? Ha. Kenapa perkataan engkau itu? Saya orang Negeri Sembilan. Kadang-kadang cakap dengan orang Jawa, kecil hati orang Jawa. Ustaz, saya nak buku. Bila ustaz nak? Macam marah. Saya nak tanya. Lepas tu saya ubah. Bila ustaz perlukan buku itu? Minggu ini atau minggu hadapan? Barulah dia jawab SMS saya. Kita nak cepat. Bila ustaz nak? Terus terkejut ustaz. Wah, alah lah ni. Saya sedang belajar dah. Dah 20 tahun belajar. Okey tuan-tuan, qul maknanya katakanlah oleh engkau. Okey. Mana dapat engkau tu? Kerana fi'il amar bermula daripada
anta, sebab tu kita mulakan daripada punca perkataan. Kalau fi'il madhi berpunca daripada apa? Sebab tu kita kata dia telah berkata. Fi'il mudhari' bermula daripada apa? Huwa. Sebab tu kita terjemah ni, dia sedang atau dia akan berkata. Kalau fi'il amar bermula daripada anta, sebab tu katakanlah oleh engkau. Kalau fi'il nahi bermula daripada apa? Anta juga. Apa makna la taqul? Janganlah kau katakan. Fala taqul lahuma uffin. Okey? Apa makna la taqul? Jangan kau katakan. Lahuma kepada keduanya, ibu bapa kita yang telah tua tu, uff. Uff, ya, makna menunjukkan kita tak nak buat. Okey, la taqul. Kemudian isim zaman dan makan, maqal. Apa makna maqal? Tempat atau masa memperkatakan sesuatu itu. Ha, kalau ada lah. Kalau tak ada, tak pakailah. Dalam Quran tak ada. Isim alat, macam mana nak simak? Miqwalun. Alat berkata. Alat yang digunakan untuk berkata. Yang ni pun saya tak jumpa. Eh? Apa alat yang digunakan untuk berkata? Mikrofon. Mikrofon. Sebab orang Arab dah sebut mikrofon. Mikrofon juga. Apa lagi dia, ada satu perkataan saya dah lupa. Dah terlupa lah. Pembesar. Dia panggil ni mukabbir. Dia pembesar. Mukabbir iaitu yang membesarkan suara. Okey, seterusnya fi'il madhi majhul bunyinya kila. Apa makna kila? Fi'il madhi mesti bermula pada huwa. Ia telah dikatakan. Kemudian fi'il mudhari' majhul sama, dia sedang atau akan dikatakan. Bukan, biasanya bukan dia, mesti ia. Sebab benda yang diperkata tu benda, bukan orang. Ni ia telah diperkatakan. Tengok, maknanya saya tandakan penggunaan paling kerap dalam Quran, fi'il madhi kerap. Fi'il mudhari' juga kerap. Masdar pun digunakan. Qaulun. Qaulun ma'rufu. Ya, qaulun ma'ruf. Kemudian ini tidak diguna. Dan ini baik diguna tak? Banyak. Tuan-tuan, qul huwallahu ahad. Qul lil kafirin. Qul ya ahlal kitab. Ya. Qul ya ayyuhal kafirun. Banyak. Ini juga diguna. La taqul lahuma uffin. Kemudian ini tidak diguna, tidak diguna. Qila banyak. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardh qila qila. Wa qila lahum dhuqu 'adzaban nar. Jumpa tak tu? Kat mana jumpa tu? Macam jumpa kan? Surah Sajdah apa ni? Waqila lahum dhuqu 'adzaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Qila. Apa makna qila? Dikata, ia, iaitu ada satu perkataan dikatakan kepada ahli neraka, zuku azab an-nar, rasakanlah, padanlah muka, ya, azab api, rasakanlah azab api neraka, ya, azab neraka allazi kuntum, yang kamu telah dahulu di dunia tukadzibun dustakan. Ha, sekarang rasa, ya, itu perkataan yang dikatakan. Cumanya ulama tafsir akan mengandaikan siapa yang berkata di situ. Maka terpisahlah, berpecah ulama tafsir. Ada yang mengatakan itu perkataan dikatakan sendiri oleh Allah. Ada yang mengatakan dikatakan oleh malaikat, malaikat penjaga neraka. Kalau Allah kata lagi pedaslah. Kalau penjaga neraka gagah. Ya? Perkataan itu menyeksakan lagi orang-orang yang dalam api neraka. Dan ini ada tetapi kurang. Ya, dikatakan. Jadi banyak. Sebab itulah perkataan qala ni berulang sampai, dan pecahan yang berulang sampai 1700 kali lebih dalam Quran. Kalau tuan-tuan menguasai ini, menguasai 1700. Ya, dengan bukan satu diagram, dengan satu baris diagram je. Satu baris sefer 1A. Kalau kita nak tengok pattern ni, betul eh, muka surat 202 adalah, ya, yeah, bincangkan tentang pattern perkataan 1E. Nah,
pattern 1A kalau ikut Sefer. Ya, sebenarnya ada exercise kalau tuan-tuan nak, tapi nanti tak berjalan langsung ayat kita ni. Kalau tuan-tuan nak tengok exercise ni, boleh buat kat rumah. Sebab buat rumah tak paksa eh. Kalau tuan-tuan suka, tak suka tak apa. Tak suka nanti kita cuba buat kalau kita ada masa. Perkataan qala yaqulu. Siapa jumpa? Tolong cari. Muka surat 309 eh. Nah, ini kalau ada masa nanti kita akan buat exercise semua perkataan-perkataan yang kerap dalam Quran ni, kita akan cuba mainkan. Ini contoh-contoh yang digunakan dalam Quran. Okey, sekejap lah. Saya ambil masa 3 minit eh, supaya tuan-tuan kenal ayat Quran ni duduk kat mana. Fi'il madhi ke, mudhari' ke, amar ke? Ya, yeah? Okey, mari. Muka surat 309. Saya tak nak terjemah semua, cuma perkataan daripada perkataan qala saja eh. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Apa perkataan dia? Fi'il apa tu? Fi'il madhi, senanglah kan? Sebab tak pecah lagi. Qala maknanya dia telah berkata. Fa'il dia siapa tu? Ada rabbu, Tuhan kau telah berkata. Jumpa tak? 309. 309. Dah. Okey, perkataan berkenaan ialah qala. 2. إِذْ قَالَتِ امْرَأَةُ عِمْرَانَ رَبِّ إِنِّي نَذَرْتُ لَكَ مَا فِي بَطْنِي مُحَرَّرًا فَتَقَبَّلْ مِنِّي. Mana dia? قَالَتْ. قَالَتِ ke قَالَتْ? Sebutan betul ialah قَالَتْ. Fi'il apa tu? Fi'il madhi. Tapi dah pecah. Fi'il madhi dhamir ni apa? Hiya ke anti? Hiya. Okey, ini perlu kemahiran fi'il madhi. Cuba jalankan fi'il madhi diagram warna kuning. Huwa qala. Huma. Hum. Hiya. Ini hiya qalat. Huma. Qalata. Hunna. Qulna. Anta. Antuma. Antum. Anti. Kalau anti bunyinya bukan qalati, qulti, kau dah berkata. Ini qalat, tetapi kenapa dibariskan bawah? Untuk menyambung dua huruf yang mati. Kalau sebut satu-satu ialah qalat imra'atu. Itu fa'il dia. Telah berkata. Siapa yang berkata tu fa'il dia? Imra'atu, seorang isteri. Imra'atu Imran. Isteri Imran. 3. Qalata la naski hatta yusdirar ri'a. Muka surat 309. Jumpa tak? 309 eh? Okey. Mana perkataan dia? Qalata. Apa tu tuan-tuan? Fi'il apa? Fi'il madhi. Apa dhamma dia? Huma. Apa makna huma qalata? Mereka berdua lelaki ke perempuan? Bawah hiya ke bawah huma? Bawah huwa? Bawah hiya bermakna perempuan tu. Mereka berdua perempuan telah berkata. Ini kisah dua orang anak Nabi Allah. Syu'aib berjumpa dengan Nabi Musa ketika mana melarikan diri daripada Mesir tu. Qalata, mereka berdua telah berkata. Nampak tu ya? Jangan nampak qala je. Bila qalata dah, mana pergi ni? Berpusing kepala. Kalau tak nampak, jalankanlah. Wa qala huma qala hum qalu hiya qalat huma qalata. Itu rupanya. Okey, 4. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Mana dia? Kila. Fi'il apa? Madhi majhul. Apa makna madhi majhul? Ia telah dikatakan.
Tetapi ia tu ialah perkataan yang selepas tu. Apabila dikatakan perkataan yang selepas tu. Ada lagi? Qalu. Fi'il apa tu? Madi. Dah bertambah waw alif. Apa dhamir dia? Hum. Hum qalu maknanya? Mereka telah berkata. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Tuan-tuan, yaqulu fi'il apa? Mudhari'. Apa makna yaqulu? Dia sedang berkata. Ha, ya. 6. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Mana dia? يَقُولُونَ. Okay, fi'il apa? مُضَرِع. Apa dhamirnya? هُمْ يَقُولُونَ. Makna apa? Mereka sedang atau akan berkata. Lagi? Qalilan. Masuk? Siapa kata masuk, angkat tangan. Qalilan masuk tak? Tak, itu qalilan. Kalau isim apa masdar bunyi macam mana? Qaulun. Kalau bagi atas? Qaulan. Ini qalilan. Jauh beza dia tu. Qalil mana apa? Sedikit. Kalau qaulan, perkataan. Qaulun, qaulan, perkataan. Pandai tuan-tuan ni dan puan-puan ya. Tuan-tuan tu puan-puan jangan rasa ya. Sebab dalam bahasa Arab sebut tuan-tuan merangkumi puan-puan. Dia kata tuan dia pandai, tapi tuan-tuan tak nak jawab kata. Kami puan-puan ni jawab, tapi ustaz puji tuan-tuan ya, merangkumi puan-puan sekali. Jangan cepat berasa hati. Saya SN ni orang negeri Sembilan. Qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahdah. Mana? Ya, fi'il apa tuan-tuan? Fi'il amar. Apa dhamirnya? Anta. Apa makna qul? Katakanlah oleh engkau. Okey, cuba jalankan fi'il amar, nak dengar? Anta qul. Antuma. Qula. Antum. Qulu. Ha, tengok jalankan begitu ya. 7. 7 dah. 8. Qaulun ma'rufun wa mawfiratun khairum min sadaqatin yatba'uha adha. Mana dia? Qaulun. Ya. Isim ke fi'il tu? Isim apa tu? Isim masdar. Sebab dia tak berubah, senang nak kenal. Qaulun. Apa makna qaulun? Perkataan. Qaulun ma'ruf. Perkataan yang baik. 9. Qala qailum minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'dus sayyarati in kuntum fa'ilin. Mana dia? Qala. Fi'il apa? Fi'il madhi. Telah. Dia telah berkata. Satu lagi. Qailun. Ha, dalam grup mana tu? Isim fa'il. Apa makna qailun? Orang. Berapa orang berkata? Seorang. Lelaki ke perempuan? Ha, jadi kita akan terjemah qailun itu seorang lelaki yang berkata. Qala. Telah berkata. Qala telah berkata. Fa'il dia ialah qailun. Mana telah berkata oleh satu orang lelaki yang berkata. Maknanya Allah tak nak sebut nama dia. Dia sebut qailun lah. Macam apa ni? Macam saya kata dalam kelas ni ada orang kata ya, ada satu orang yang berkata kelas ni tak elok. Jadi saya tak nak sebut nama dia. Saya kata ada qailun berkata kelas ni tak guna. jadi kita tidak sebut nama dia. Sebab tu Allah menggunakan nakirah. Ada seorang lelaki yang berkata. 10. Qulna hasha lillahi ma 'alimna 'alayhi min su.
Mana dia tuan-tuan? Kulna. Fi'il apa? Fi'il amar. Ada pendapat lain? Kalau fi'il amar macam mana nak terjemah? Madi. Wah, dua mazhab. Saya suka. Saya suka ada dua mazhab di sini. Mana? Siapa sokong fi'il madi? Angkat tangan. Madi. Tak banyak penyokongnya. Siapa sokong fi'il amar? Angkat tangan. Ya, satu orang. Tak ramai, eh? Kebanyakan ialah atas pagar. Atas kerusi lah, bukan atas pagar. Dia sama tuan-tuan. Cuba tuan-tuan jalankan fi'il madi. Cuba jalankan. Huwa qala. Huma. Hum. Hiya. Huma. Hunna. Hunna kulna. Mereka semua telah berkata. Perempuan telah berkata. Cuba jalan fi'il amar pula nak dengar. Anta kul. Antuma. Kula. Antum. Anti. Antuma. Antunna. Kulna. Sama kan? Ha, jadi, siapa yang kata fi'il amar pun tak salah. Tetapi yang akan menentukan ialah ayat ni. Ayat ni menceritakan tentang perempuan-perempuan Mesir. Yang dapat cerita, Yusuf ni buat jahat dekat apa ni isteri kepada pembesar Mesir. Mereka semua telah berkata. Yeah? Ha, jadi bermakna hunna apa fi'il apa? Madi. Ini bukan katakanlah oleh kamu semua. Bukan di situ. Yeah? Ha, dia cerita mereka semua perempuan Mesir berkata, kami tak tahu, tak pernah dengar Nabi Yusuf ni buat jahat. Sejak dia di istana tu memang orang elok, baik. Tetapi bila datang berita dia macam nak buat jahat kepada isteri pembesar Mesir, kami tak boleh nak percaya lagi. Sebab tak pernah dengar, tak pernah kita tahu dia ni buat jahat ke orang. Sangat menjaga pekertinya. Ha, jadi, hunna kulna, makna mereka semua telah berkata. Nampaknya hari ni baru satu ayat terlepas ya. Awa aba unal awwalun. Kita cuba sambung tuan-tuan. Yang ni boleh dimahirkan sebab kita akan berjumpa ya beribu-ribu kali, 1700 kali perkataan ni. Tuan-tuan ingat 12, tuan-tuan ingat 1700. Ya. Saya memang menghargai dapatan ni ya. Sebab susah, dulu saya tak tahu. Kalau saya tahu daripada dulu saya pulun ni, banyak dah saya dapat. Tapi sekarang ni saya bagi kat tuan-tuan. Saya pulanglah. Ya. Alhamdulillah. Tapi saya harapkan tuan-tuan dan perempuan belajar macam ni, niat untuk mengajar. Ajar siapa-siapa yang kita boleh makan lah. Yang kita boleh makan. Ya, cucu kita, suami kita, isteri kita, anak-anak boleh. Sebab apa ni, baru ni ada satu orang kakak tu, dia tak sempat ikut kelas saya, tapi dia dah ada asas. Dia belajar daripada CD saya, 35 CD asas surah Yasin dah siap kan. Saya dah ambil mengajar dia untuk dia. Lepas tu dia ambil lagi 45 siri surah Luqman dan surah Al-Anfal saya punya. Dia kata, alhamdulillah ustaz, saya dah boleh mengajar. Mengajar jiran-jiran dan kawan-kawan dia. Macam itulah. Ya. Yeah? Takkan apa ni belajar sampai ketua. Memanglah sampai ketua kena belajar. Tapi kalau nak cepat pandai, mesti belajar. Saya pun mahirkan pelajaran ni kerana saya mengajar. Ya. Yeah? Kalau ustaz mengajar, betul ustaz. Ah, sebab tu saya nak juga upline saya bagus. Supaya pahala saya besar. Begitu juga sekarang ni saya hampir berhenti dah untuk melakukan kelas talaki Al-Quran. Dulu saya buat sebab, tapi untuk pegang satu grup tu 4-5 orang tu sampai 3-4 tahun nak khatam, komitmen besar. Tapi saya minta dia orang, sekarang ni saya dah apa, minta dia orang mengajar. Selepas itu downline saya, strategi. Itu kalau kita dapat buat macam tu, besar pahala. Ini telah apa ni satu formula yang ditemui oleh Dr. Shakli MLM. Maknanya
dia menemui satu formula paling hebat keberkesanan bisnes ialah apabila kita dapat ajar orang yang boleh mengajar orang bawah. Dia berdikari, dia cari orang, cari downline dia, dia bimbing, dia latih. Ya? Ha, saya nak tuan-tuan macam tu lah. Jadi maknanya, rasanya saya dah bagikan semua kunci-kunci dia. Macam mana kita nak cari, macam mana kita nak, ya? Cuma tuan-tuan kena mahirkan. Kalau saya tak ada pun, dalam YouTube pun dah banyak dah sekarang ni. Boleh ulang kaji. Ya? Kalau tak sempat nanti, kata ini adalah lepas pencen nanti. Haji, Haji tak boleh tunggu pencen dah. Terus, Cik. Khairul khairul ta'allum at-ta'lim. Wah, ambillah kata-kata Kak Zahra ni. Khairul ta'allumi. Okay. At-ta'allumi. Kenapa bagi depan? Isim memulakan ayat mesti jadi subjek, mubtada. Okay. Kenapa dia tak ada alif lam dan tanwin? Mudhaf, dia akan jadi mudhafun ilaih. Kalau ada mubtada mesti ada khabar. Khabar dia ialah at-ta'limu. Ataupun kalau tak nak kita ni, khairut ta'allumi ta'limun. Ni bagi depan. Apa makna ta'lim? Mengajar. Ini tuan-tuan kena sikit beza. Kalau tuan-tuan mahir ni, yang ini cuba tuan-tuan tengok sefer. Ini nampaknya tak belajar kita ni. Sefer 9. Okey, pegang sefer 9. Mari kita saya tunjukkan. Hari ini nampaknya satu ayat. Ayat yang dia punya tak lengkap pula tu, kena cari. Okey, 9. Fi'il madhi bunyi macam mana? Tafa'ala. Okey. Tafa'ala. Cuba bariskan tafa'ala. Ta'allama. Ikut pattern dia akan jadinya. Ta'allama. Okey. Fi'il mudhari' bunyi macam mana? Ya tafa'alu. Ya tafa'alu. Ha, cuba. Ya tafa'alu. Ya ta'allam. Ya ta'allamu. Ini dia telah belajar. Ini dia sedang atau dia akan mengajar. Kemudian masdar bunyi macam mana? Tengok tafa'ulun. Dia akan jadi ta'allumun. Apa makna ta'allum? Pembelajaran. Proses pembelajaran tu dipanggil ta'allum kalau dalam perguruan tu kan. Okey. Ini untuk ni kita dapat ta'allum ni. Ni. Khairu at-ta'allumi. Apa makna khairu? Sebaik-baik at-ta'allum proses pembelajaran. Maknanya sebaik-baik cara belajar. Okey. Seterusnya ini sefer 3. Cuba tuan-tuan jalankan sefer 3. Fa'ala. Cuba tuan-tuan bariskan. Allama. Ini dia telah mengajar. Allama. Ar-Rahman allama al-Quran. Apa makna allama? Dia telah mengajarkan mafulun bih di al-Quran. Ya. Allamal Quran. Kemudian fi'il mudhari' yu. Fi'il mudhari' macam mana di situ bunyi? Yufa'ilu. Ya, terang bariskan. Yu'allimu. Dia sedang atau akan mengajar. Okey, cuba bariskan isim masdar sifat 3. Taf'ilun. Taf'ilun. Cuba bariskan. Ta'limun. Inilah ta'lim. Apa makna ta'lim? Mengajar. Ini dia telah mengajar. Ini dia sedang mengajar. Ini pengajaran. Kalau dalam proses apa ni,
pembelajaran itu, ni pembelajaran, ni pengajaran. Ini belajar, ini belajar, ini mengajar. Kalau ni, sebab kita nak ni, ini belajar. Ini mengajar. Okey, kembali kepada pepatah-pepatah petitik ini. Eh, khairut ta'allumi, sebaik-baik sebaik pembelajaran, iaitu cara belajar, ialah ta'lim, mengajar. Kita akan dapat banyak. Ya, saya betul-betul rasa bila saya dah 15 tahun mengajar bahasa Arab saja, banyak yang Allah ilhamkan pada saya yang saya tak dapat masa saya belajar. Pening kepala jumpa guru ni, guru tu, ya. Tapi bila mengajar, kepala kita ni longgar, kerana kita dilonggarkan oleh soalan-soalan anak murid kita yang tak tahu bahasa Arab. Bila dia tak tahu tu, dia tanya tu pelik-pelik, lagi kita berfikir macam mana nak terang, ya. Dulu tidak pernah terfikir soalan tu. Jadi ini memang sangat bagus. Tuan-tuan kalau nak mahir, kena mengajar apa yang tuan-tuan dah dapat, baru akan dapat ilmu betul-betul. Sebaik-baik cara belajar ialah mengajar. Ini kata-kata hikmah, eh? Kata-kata hikmah. Okay? Sebab tu bila Allah katakan apa ni, khairukum, ini dalam hadis Rasulullah, khairu, mana khairu, baik-baik kamu, khairukum. Ya, okay. Itu dia punya mubtada, khairu, sebaik-baik kum, kamu, wahai orang beriman. Ini khabar dia, ialah man ta'allama. Ma mana ta'allama? Tengok, sifat 9 ke sifat 3? Sifat 9 ialah orang yang belajar. Mana fa'il ini? Dhamir, dhamir. Ah, fa'il dia huwa. Huwa ni siapa? Iaitu man. Siapa yang dia telah belajar? Mana maf'ul bih dia? Al-Qur'an. Mesti bagi atas, kan? Sebab apa? Maf'ul bih. Sebaik-baik kamu ialah siapa yang telah belajar Al-Qur'an. Wa, bukan tu je, wa allama. Nampak tu? Apa nak allama? Mengajar. Kemudian siapa fa'il dia? Huwa, iaitu man. Mana maf'ul bih? Wa allama. Maf'ul bih. Kenapa maf'ul bih ni? Muttasil dengan fi'il. Sama juga maf'ul bih. Rasulullah kata bukan orang belajar paling baik. Tak. Terbaik di kalangan kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Ada dalam hadis, ya, wa'allamahun nasah, mengajarkannya, iaitu Al-Quran itu, kepada orang ramai. Ya, belajar Al-Quran itu apa? Ya, kata ulama' pula, bukan membaca saja. Ada empat benda. Bila disebut belajar ni, Al-Quran ni pertama, tilawatan. Mana tilawah? Pembacaan dia, sampai betul baca. Satu. Dua, fahaman, pemahaman. Ni yang kita sedang belajar ni. Jangan nampak belajar Quran sampai betul tu. Ya, semasa saya mengajar Quran, loh ustaz, tak apa, patahkan lidah saya kalau betul, tak apa. Ya. Oh, punya serius dia baca. Dah berapa berguru dah, berguru lagi. Tak apa, peletokkan lidah saya kalau silap, ustaz. Ya, dia tak suruh peletokkan tengkuk dia kalau tak faham. Dia faham tu lagi penting, kerana Al-Quran diturunkan untuk faham. Sebab disuruh ikra'u, semua membaca ialah untuk faham. Mana ada membaca tak faham, ya? Ha, sebab tu ulama dia kata kewajipan kita tilawatan wa fahman. Ya? Kemudian barulah tatbiqan. Mana tatbiqan? Perlaksanaannya. Melaksanakan atau mengamalkan. Tatbiqan. Kemudian yang keempat, baru dia kata hifzan.
Mak mana tips pun? Kalau yang bukan menghafal, makna memelihara hukum hakam Quran itu dalam kehidupan kita. Amal tapi jangan kejap-kejap dia. Tak, pelihara keseluruhannya dalam kehidupan kita. Jadi bila disebut nak terbaik tu, jangan nampak terbaik ni aja. Jangan jadi guru Quran sahaja. Jadilah guru yang mengajar macam mana nak faham Quran. Jadi juga guru kepada orang yang mengajar macam mana nak laksanakan hukum hakam Quran. Jadi juga contoh macam mana nak pelihara hukum hakam Quran. Jadi empat-empat ni, ini bila disebut terbaik itu bukan satu saja. Terbaik dalam semua-semua ini. Sebab tu ulama terpaksa mensyarahkan hadis ini supaya tidak difahami secara silap, hanya membaca saja. Okey tuan-tuan, itu sahaja kita punya hari ini. Harap-harap tuan-tuan dapat dari segi bahasanya. Sefer 9, ta'allama ya ta'allamu ta'allum, maknanya ini proses belajar. Kalau allama yu'allimu ta'lim, mengajar. Sebab itu kalau kita join dengan sahabat-sahabat kita dalam tabligh, ada satu benda yang akan dia highlightkan, iaitu ta'lim. Dan dia sebut ta'lim, bukan ta'lim, ta'allum. Ta'lim itu proses mengajar. Orang ajar sesuatu, lepas tu ta'allum dalam masa yang sama juga, iaitu proses belajar. Ta'allum dengan ta'lim. Wallahu a'lam bissawab. Cukuplah satu ayat hari ini. Tak apa. Asalkan kita nampak aje. Asalkan kita nampak, insya-Allah. Walaupun jauh rasa. Ya, ya. Insya-Allah. Usahakan. Mati dalam usaha tak apa. Macam kita tak tahu baca Quran, kita baca kan? Salah kan? Salah tak apa. Itulah cara orang belajar. Mesti salah. Tapi terus belajar. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma irhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhumma nusina وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين.